Okey, assalamualaikum. Okey, hari ni aku nak ajar macam mana nak buat stiker eh. Pertama kau install dulu iSticker. So ini adalah untuk buat stiker WhatsApp eh. Kau install dekat Play Store macam biasa, install. Kemudian open, create new, ambil gambar, pilih gambar. Okey, pilih gambar. Okey, macam ni, gambar borang ni macam kenal. Okey, lepas tu crop, buat free hand crop. Crop. Okey, kita start crop. Crop tepi, buang perut dan tak nampak perut. Tapi jangan risau eh. Kalau bersepah jangan risau. Selepek jangan risau. Boleh buang. Buang tepi-tepi dia. Kalau korang ada masa banyak, buang elok-elok, cantik-cantik. So macam aku tak ada masa banyak. Pump terus jadi, nampak? Okey, sekarang ni mesti nak buat teks kan? Okey, so tekan teks. Tekan teks. Macam ni, start terbaik boss. Pilih warna, pilih color, pilih dia punya outline. Letak apa korang nak letak. Okey. Boleh gambar tu boleh adjust ke center tau. So boleh pilih font, boleh pilih color. Kemudian terus je letak mana yang nak letak, boleh pilih font eh. Nampak macam-macam font ada kat situ. Okey. Okay, nampak. Kemudian boleh adjust size dia. Letak situ. Lepas tu jangan lupa border. Buat border, dia ada border putih tepi nanti bila dah siap sticker. Okey, pastikan on button tu. Kemudian save. Dan save. Dah selesai masalah. Siap. Nampak? So boleh terus ada stiker sendiri untuk WhatsApp ataupun untuk customer kan. Okay, so jangan lupa, like dan subscribe dan share tips ni. Dan tengok kita ada topiah, banyak macam topiah. Jangan lupa like page Anaya Ampunya Store.